Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Arwina Chasmani binti Ghazali dari SMA Mahmudiyah Hulu Terengganu. Dalam cabaran STEM Maya PTSM 2020, saya menghasilkan satu projek di bawah tajuk Kids Pembelajaran Model Atom. Kits pembelajaran yang dihasilkan ini sesuai digunakan untuk pelajar-pelajar mempelajari topik jadual berkala moden dengan lebih baik. Kits ini digunakan untuk para pelajar menguasai dua objektif pembelajaran. Yang pertama, melakar dan melukis susunan elektron unsur dalam kumpulan. Yang kedua, menjelaskan pembentukan ion positif dan juga ion negatif. Jom kita berkenalan dengan kits pembelajaran model atom ini. Kits ini terdiri daripada satu plate yang mempunyai lubang-lubang dan juga biji-biji yang mewakili elektron. Pada plate ini, dilakarkan setiap petala-petala yang boleh diisi dengan elektron-elektron. Atom litium mempunyai 3 proton, 3 neutron dan juga 3 elektron. Ketiga-tiga elektron disusun mengikut cara berikut. 2 elektron diisi dalam petala yang pertama. 1 elektron diisi dalam petala yang kedua. Maka susunan elektronnya ialah 2-1. Kita lihat pula contoh yang kedua menggunakan atom klorin. Atom klorin mempunyai 17 proton, 18 neutron dan 17 elektron. Sekarang kita penuhkan ruang-ruang pada petala satu persatu dengan 17 elektron. 2, 8, 7, 17 elektron. 2, 8, 7. Itu merupakan susunan bagi elektron. Perhatikan pada petala yang ketiga, di mana atom klorin lebih cenderung untuk menerima satu elektron, menjadikan atom klorin cenderung membentuk ion negatif. Sekian. Semoga idea penghasilan kits ini dapat dimanfaatkan oleh guru-guru untuk memberi kefahaman yang lebih mendalam kepada para pelajar. Sekian, terima kasih daripada Cikgu Arwina.